Yo, what's up guys? Assalamualaikum. It's me, Kianu Azman dekat Rehearsals, the hardest singing show yang dibawakan oleh Hotlink Prepaid 5G. Tengah kecoh Rehearsals kat belakang ni guys. Jadi tak boleh nak tangkap artis-artis kita tengah sibuk kan. Tapi I buka TikTok pun balik-balik muka diorang juga. I dah jebat Stacey, Aisyah Retno kemain jagoh kat internet eh. So I nak stalk diorang jap sambil diorang habiskan rehearsal, okay? Uish. Oh, dia dah habis rehearsal dah. Aida! I dengar you rehearsal, I pula tengok kat TikTok, you tengok FYP lagi. You tengok TikTok ke you tengah tweet I something ni? Actually dua-dualah. Aku kan pengguna internet nombor satu kat Malaysia kan. 24/7/365 kan. Of course, I kenal you pun daripada Twitter. Kita kaki internet guys. Tapi kita kenal Aida sebagai seorang yang dah meletup sekarang ni. Everybody knows her, everybody loves her music. Hari singing show pun dia selalu top dalam show ni dengan idea-idea mantap. Tapi Aida, ingat lagi tak you punya internet moment yang meletupkan you, make sure you jadi jago? I still remember masa tu I dekat set shooting. Okay. And then I saja-saja je nyanyi Hindustan. But yang upload tu bukan I. Oi. Yeah, my PA yang kata I ada upload tau video you. I bangun pagi je I ada upload tau video Hindustan. I macam, "Huh, which video?" Lepas tu ditunjuk. I macam, "Huh? Apa ke ni dengan baju dalam baju, bilik ke? Ha, baju, okay. Ya, baju shooting macam tu. I macam tak selekeh ke? Dia kata taklah, okey je. And then goes viral. Masa tu kalau kita dah dapat 1 million pun dah. Yes. Dah havoc kan. Gangnam Style 1 million pun time tu dah gila-gila dah macam tu. Kan? So I dapat 1.3 million 10 years ago. 10 years ago guys. Yeah, nampak okay tak? Lah. 10 years ago dia dah start jago kat internet. Dah apa tak lagi sekarang ni. That's why kita nak carilah video Hindustan tu. Oh, ni curi. Alright guys, special segment ini dibawakan oleh Hotlink Prepaid 5G. Jagoh 5G untukmu. Apa sahaja jagoh internetmu, jagohkan lagi dengan Hotlink Prepaid 5G.